Animals. Wanyama. Cat. Paka. Crocodile. Mamba. Dog. Mbwa. Donkey. Punda. Duck. Bata. Fish. Samaki. Frog. Chura. Horse. Farasi. Hyena. Fisi. Elephant. Ndovu. Goat. Mbuzi. Giraffe. Twiga. Rhinoceros. Kifaru. Tortoise. Kobe. Cow. Ng'ombe. Snake. Nyoka. Shark. Papa. Zebra. Pundamilia. Pig. Nguruwe. Fox. Mbwa mwitu. Snail. Konokono. Lion. Simba. Leopard. Chui. Octopus. Kambanani. Prawns. Kamba. Monitor lizard. Burukenge. Porcupine. Kidungu Maria. Sheep. Kondoo. Rabbit. Sungura.